Robos telu sehingga separuh masak. Setelah telur siap direbus, buang kulit telur tersebut. Lenyekkan telur itu sehingga hancur. Kemudian campurkan sedikit mayonis ke dalam telur itu mengikut cita rasa masing-masing. Gaulkannya sehingga sebati. Selepas itu, letakkan telur tadi ke atas roti, lalu sapu hingga rata. Letakkan salad dan juga tomato. Potongkan roti itu kepada 4 bahagian. Akhir sekali, letakkan sandwich ke dalam bekas. Dah siap.